Hai semua, Assalamualaikum. Sorry, tadi IG poor connection. Line kot, line tak. Aku okay. Hai semua, dah bersedia ke nak jawab quiz Mama Millennial episode 3 dan 4? So far macam mana? Okay ke tak Mama Millennial? Suka tengok tak? Siapa yang follow episod Mama Millennial episod 1 sampai sekarang? Cuba katakan. Dah start ke quiz belum? Belum start lagi. Kita tunggu followers naik dulu. Followers naik pula. Kita tunggu viewers naik dulu. Kemudian kita akan start. Okay? Okay, sebelum tu biar cerita sikit lah pasal Mama Millennial. Esok pun kita masih ada lagi shooting Mama Millennial. Ada balance scenes yang tak siap lagi, yang tak settle lagi. So esok Mira akan shooting dengan Bella, Aida and other cast lah untuk balance scenes Mama Millennial. Mama Millennial is basically cerita dia pasal wanita berkejaya. Wanita berkejaya yang ada family. Macam mana wanita berkejaya uruskan kejaya pada masa yang sama uruskan family. So yeah. Pendek sangat, satu episod dalam 6 minit je. Itulah nampak macam mana. Kalau dapat slot TV bolehlah 1 jam. Tapi memang I basically fall in love with that short drama. Thank you. Thank you. Berapa episod? Total ada 8 episod. So hari ni Mira akan bagi quiz untuk episod 3 dan episod 4. Episod 1 dan 2 dah lepas dah. Episod 3 dengan 4, Mira akan bagi soalan kat sini. Kemudian, korang akan jawab. Dan 10 orang pemenang, bukan seorang eh. Kita tak cari seorang pemenang eh, kita cari 10 orang pemenang. Staff RNE akan sendiri pilih. Sebab selepas habis live ni, Mira akan save live. Lepas tu, staff akan pilih. Dan kita akan announce the winners dekat IG Story Gallery RNE. Okay? So, just comment. Comment banyak-banyak, mana tahu you are one of the lucky winners, one of the 10 winners, okay? BHKR shoot dekat Bukit Kuching kan? Oh, Puja Tekan Raya? Ya, yeah, shoot dekat Ijo. Dah habis lah Puja Tekan Raya. Tak puas tengok? InsyaAllah kalau ada rezeki, mana tahu kan tiba-tiba nak extend pula drama bersiri Mama Millennial lain pula dekat TV, manalah tahu. Cantik tengok semua tudung dalam tu. Yes, semua tudung kita pakai. Mira pakai ke, Bella pakai ke, Aida pakai ke, staff-staff semua yang berlakon dan cerita tu pakai, semua adalah daripada galeri RN ni. Jawab dekat IG Live ni. Yes, jawab dekat IG Live. Okay, so Mira akan bagi soalan episod 3 dan episod 4. Dan cara-cara jawab dia, dengar eh. Sebab cara jawab pun kena betul. Kalau cara jawab salah, kita takkan pilih walaupun jawapan tu betul. So cara-cara nak jawab soalan dia macam ni. So, sekejap Mira bagi contoh eh. Mira tulis kat notes, Mira bagi contoh. So, cara nak jawab nanti. Sebab semua orang kena jawab dua soalan. Bagi jawapan, bagi kedua-dua jawapan dalam satu komen. So, dia akan jadi macam ni. So, later, bila Mira tanya soalan, Mira bagi soalan episod 3 dan episod 4. Korang kena type dalam ruangan komen dekat IG Live ni. Macam episod 3, apa jawapan dia? Episod 4, apa jawapan dia? Okay, clear. Okay, Mira repeat lagi. Bila Mira bagi soalan episod 3 dengan episod 4, korang kena type jawapan jawapan tu dekat ruangan komen IG Live. Episod 3, apa dia? Episod 4, IG dia. Dalam satu ruangan komen. Bukan hantar episod 3 jawapan dia, lepas tu hantar lagi satu episod 4 jawapan dia. Ruangan komen berbeza tak? Sebab kita nak pilih 10 orang pemenang. Dan sebab confirm ramai yang akan jawab betul. Cuma that 10 lucky winners lah kita akan pilih untuk menang tudung Arani. Tudung Arani Floria 2019 lah. Yeah. The best part is sebab korang boleh pilih tudung mana yang korang nak menang. Ha, faham tak? So maksudnya kalau korang menang, korang boleh pilih hadiah tu sendiri. Yes, betul. Hanis 05. Macam tu. Okay, so sekarang dah 1,000 views. Sekarang pun dah 1,000 viewers. So, kita boleh mulakan, okay?
Yes, betul-betul. Yang dah, dah bagi contoh-contoh semuanya dah betul dah. Okay, so soalan pertama untuk episod 3. Dengar betul-betul. Soalan pertama untuk episod 3. Apakah nama pengasuh Deja? Soalan nombor 3. Apakah soalan episod 3? Apakah nama pengasuh Deja? Sabar dulu. Soalan nombor 4. Soalan episod 4. Soalan episod 4. Berapa jumlah orang yang ada dalam lift termasuk Aina dan Lila? Soalan episod 4. Berapa jumlah orang yang ada dalam lift termasuk Aina dan Lila? So dia ada dua soalan kat sini. Satu adalah soalan episod 3 tadi, iaitu apakah nama pengasuh Deja. Dan soalan yang kedua, iaitu soalan episod 4 Mama Melinia, iaitu berapa jumlah orang yang ada dalam lift termasuk Aina dan Lila. So jawab macam mana format yang Mira bagi tu, sebab selepas ini Mira tak akan pilih tau. I'm not the one yang akan pilih kat sini. So you guys akan tahu siapa menang malam ni. Sebab sebab live ni Mira akan save. Dan staff Irene akan buka balik live ni dan tengok, dan kita akan pilih random ni 10 orang pemenang. Okay, 10 orang pemenang untuk menang Irene Floria 2019. Baiklah, bagus. Bagus semua menepati arahan, mengikut arahan. Okay, baiklah, Mira ulang lagi sekali. Soalan supaya bagi sesiapa yang tertinggal tu, yang baru masuk ke, baru join ke. Soalan untuk quiz episod 3. Mama Melinia, soalan episod 3. Apakah nama pengasuh Deja? Dan soalan quiz untuk episod 4 Mama Melinia, berapa jumlah orang yang ada dalam lift termasuk Aina dan Lila? So jawab soalan dekat bawah. Nanti live team Mira akan save dan staff RNA akan pilih 10 orang pemenang, dan Mira akan announce 10 orang pemenang ni dalam IG gallery RNA. So make sure korang kena on notifications gallery RNA. Okay, kena on notifications gallery RNA ni sebab kita akan sentiasa update tudung baru, baju baru untuk RNA ready to wear. So kena on. Okay, sebab kita macam apa yang Mira notice, Irene Ready to Wear, dia release collection melalui macam by phase, yeah. Fasa. Okay, first collection dia keluarkan, and then dah habis, baru dia keluar the second collection. Sebab banyak baju yang Mira dapat tahu sold out. So korang memang kena alert, memang kena on notification, sebab kalau suka je baju tu kena terus beli, sebab benda tu memang tak akan ada dah lepas tu. Cepat je sold out. Mira dapat tahu, sebab ada orang request untuk Mira buat tutorial gallery RNE. Ada salah satu tudung yang Mira pakai dalam dalam Mama Millennial episode 3 kot. Tapi disebabkan Mira berada di luar, bukan di rumah, so tutorial tu Mira akan buat esok di IG story gallery RNE. So siapa nak tahu, nak tengok tutorial tu macam mana, kena tengok dekat IG story gallery ni esok. Okay, shouldn't be no problem. Sekejap, gambar yang ni I'm not sure, sebab ramai yang request nak tengok tutorial Mira yang ni. Gambar yang sekejap eh. Yes, yang ini. So Mira akan buat tutorial yang ini, tudung ni, styling ini esok dekat IG story gallery ini. So make sure korang on notifications, alert dengan apa saja notifications daripada gallery ini dan juga Irene Ready to Wear. So hopefully kita akan detailnya. So hopefully kita dah jumpa pemenang. Nanti kita akan announce dekat IG story. So thank you for joining this live. Teruskan menonton IG, teruskan menonton Mama Millennial, sebab Mira beritahu ni,
sebab quiz untuk episod akhir Mama Millennial, hadiah dia sangat best. Sumpah demi Allah, hadiah dia sangat best. Okay, bukan tudung je, bukan tudung je, tapi more tentang. Kalau nak tahu, kena sentiasa tengok episod Mama Millennial 1, 2, 3, 4, 5 dan 7, 8. 7, 8 tu kena tunggu quiz sebab hadiah dia memang best. Nak bagi tahu, tak boleh bagi tahu sekarang. Okay semua, terima kasih banyak-banyak sebab sudi jawab. Episod seterusnya bila? Episod seterusnya kita akan, the next episode is, I think this week dah keluar dah. So sekejap eh, biar check bila next episode. Oh, sekarang sampai episode 4. Episode 5 akan ditayangkan pada ada rezeki untuk saya, insyaAllah. Okay, so episode 5 akan tayang pada Isnin hadapan. So make sure korang tengok. Quiz pun nanti Mi akan bagi tahu. Okay. Thank you everyone for joining this live. Nampak respon yang sangat positif, sangat aktif sebab ramai betul yang jawab. Bila pemenang akan diumumkan? Mira tak tahu lagi, tapi very soon. Don't worry, very soon. Takkan sampai minggu depan lah kita nak announce. By this week juga insyaAllah kita akan announce pemenang untuk quiz episode 3 dan episode 4. Okay? Thank you everyone. Assalamualaikum. Esok kita jumpa dekat IG Story Gallery ni.